juga Pahang, manakala kumpulan C terdiri daripada Selangor, Kelantan, Sarawak dan juga Negeri Sembilan, dengan kumpulan D diwakili oleh Angkatan Tentera Malaysia, Sabah, Perak dan juga Pulau Pinang. Pembuka bicara, pembuka majlis perlawanan pertama melibatkan pasukan Kedah tuan rumah dan juga selaku juara bertahan yang kali terakhir dipertandingkan pada tahun 2018 di Johor menentang pasukan Terengganu. Masa Kedah di bawah pengurusan Syahrul Zaman bin Jibin selaku tim manager, dengan saudara Azizul bin Abdul Aziz sebagai head coach, dibantu oleh Muhammad Khalil Azham bin Abu Bakar, meneraikan 15 orang pemain: Muhammad Husaif bin Jasri, Muhammad Luqman Hakim bin Abdullah, Muhammad Hanif bin Nurhan, Hafizuddin bin Baki, Ahmad Syukri bin Muhammad Yunus, Rasuhaidi bin Ramli, Muhammad Nazrin bin Puat, Muhammad Nizad bin Muhammad Noor, Muhammad Ikhwan bin Omar, Muhammad Fairuz bin Abdul Rahman, Haziz Syahir bin Kafirudin, Said Musa Syahmi Sagaf bin Said Muhammad, Muhammad Sakif bin Kafirudin, Muhammad Nizam bin Mahazi dan juga Muhammad Akmal bin Abdul Manaf. Ada perlawanan pada perlawanan pertama ini ialah saudara Hafizuddin daripada Pahang, dibantu oleh saudara Sobri sebelah sana. Baik, serangan pertama dari pasukan Kedah ke sebelah kanan pendek saja, ke sebelah kiri cari barisan forward. Di tengah padang siapa lagi kalau bukan Fairuz Abdul Rahman. Nanti bola tidak dimakan oleh pengadil. The advantage scrum down pada pasukan Kedah untuk serangan pertama mereka dalam perlawanan ini. Dengan format pertandingan yang perkenalkan oleh tournament director Encik Farid Baharum, 10-2, 10-10 minit separuh masa yang pertama, 2 minit rehat dan juga 10 minit untuk separuh masa yang kedua. Terima kasih, terima kasih diucapkan sekali lagi dan assalamualaikum, selamat pagi kepada tuan-tuan yang baru saja bersama kami. Kesempatan ini kami di Rabi Online juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan juga selamat raya, selamat hari raya kita ucapkan. Masih tidak terlewat, saya kira masih lagi lah musim raya. Kejuanan pertama selepas Ramadan dan juga Syawal kita bawakan kepada anda dari Stadium Sultan Abdul Halim. Suka menanti Kedah. Kesempatan ini juga kita ucapkan ribuan terima kasih kepada barisan jawatan kuasa dan juga pengelola yang diketuai oleh Tournament Director Encik Farid Baharum, dengan Match Commissioner Datuan Syed Ahmad Izhar bin Syed Ambon, Referee Manager Encik Ahmad Syam, dan juga Setiausaha Masak Kedah Encik Hakimi, menjadikan kejohanan ini satu kenyataan. Dengarnya berusaha begitu keras sekali dengan telah dihentikan dengan pandemik COVID sejak daripada tahun 2019 lagi. Kali terakhir Kedah telah pun diberi tanggungjawab untuk mengelolakan kejohanan ini. Tahniah kita ucapkan kepada Masak Kedah dan kerjasama Kerajaan Negeri Kedah. Stadium begitu indah, cuaca begitu baik sekali pagi ini, dimulakan dengan timing yang begitu tepat. Semua pasukan sudah pun dilihat mula sampai ke kemah-kemah urusti yang disediakan. Masih lagi serangan pertama di Kedah, terkeluar pula daripada genggaman Terengganu. Mendapat bola kali pertama saya kira separuh masa yang pertama ini. Masa perlawananlah panjang, so jangan risau. Banyak sebenarnya strategi yang boleh diatur oleh kedua-dua jurulatih pasukan, Cik Azizul bin Abdul Aziz khususnya untuk pasukan Kedah dan juga untuk pasukan Terengganu. Cik Umat Nazim bin Nasir Terengganu di bawah pengurusan Cik Aminuddin bin Sulong. Muhammad Nazim bin Nasir selaku head coach, dibantu oleh Muhammad Syarafuddin bin Sulong, menurunkan Muhammad Ikram Syafiq Rohadi, Muhammad Safwan Ibrahim, Nik Muhammad Zaini Aikal bin Zainurin, Ahmad Rushdi bin Abdul Rahman, Muhammad Fadir bin Abdul Ghani, Muhammad Haikal Ibrahim,
Muhammad Nasiruddin bin Ismail, Aiman Hakim bin Mat Azan, Muhammad Haikal Naim bin Muhammad Syukri, Muhammad Syarul Aiman bin Samion, Muhammad Faizul Anwar bin Muhammad Jaafar, Muhammad Zul Hakim bin Zulkifli, Said Muhammad Iqbal bin Said Yusuf, Khairi Azwan bin Ishak dan juga Muhammad Khair Radi bin Muhammad Noor dengan Kedah selaku tuan rumah, selaku juara bertahan membuka bicara pada pagi ini. Try pertama di sudut sebelah kanan. 5 mata pertama untuk pasukan Kedah. Kita akan bawakan kepada anda secara yang lebih dekat sekali lagi dengan senarai pemain-pemain pasukan-pasukan yang bertanding baru saja sampai ke meja rustia. Yang baiknya dia ada nombor jersey sekali. Nampaklah version yang dikeluarkan oleh Fairuz Abdul Rahman sedikit sasar di sebelah kiri untuk 5 mata pertama. Pasukan Kedah perlawanan pembukaan Maksak Games kategori rugby 2022 daripada Stadium Sultan Abdul Halim Suka Menanti, Alustar Kedah. Jangan ke mana-mana, anda baru saja bersama-sama kami di Rugby Online. Bolehlah untuk anda kongsikan kepada rakan-rakan anda di mana jua mereka berada pada pagi ini. Kita akan berugby selama 2 hari berturut-turut sepanjang hari Jumaat dan juga hari Sabtu ini. Bersiaran langsung kita daripada Stadium Sultan Abdul Halim Suka Menanti, Alustar Kedah. Bawakan aksi kepada anda, aksi-aksi penjawat awam seluruh negara. 16 pasukan bertanding dalam kejohanan ini dibagikan kepada 4 kumpulan. Tahniah kita ucapkan kepada semua pasukan yang datang, yang mendaftar dan juga daripada jauh dan juga dekat. Sejauh Johor, begitu juga dengan Sabah dan juga Sarawak. Juga tahniah kita ucapkan kepada 3 pasukan, iaitu Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia dan juga pasukan penjara. Serangan kedua daripada Kedah. Hebat main jersey nombor 1 untuk Kedah ini ialah Muhammad Luqman Hakim bin Abdullah, dikeluarkan sebelah kiri oleh Muhammad Hafizuddin bin Baki. Ke bahagian tengah itu Muhammad Akmal bin Abdul Manaf, satu karakter saya kira penting dalam memastikan Kedah jaya mempertahankan kejuaraan pada edisi tahun ini. Mereka sedang bermula dengan garang dengan try pertama sebentar tadi. Dah dibenarkan oleh pengadil, sedikit nokon dikesan. Kembali bola pada penguasaan pasukan Terengganu. Scrum down di tengah padang untuk Terengganu membuka permainan, mencipta sesuatu di separuh masa yang pertama ini. One try down bukanlah sesuatu yang mereka mahukan, khususnya untuk jurulatih saudara Muhammad Nazim bin Nasih. Baik, kali ini dibenarkan oleh pengadil. Advantage kepada Terengganu. Cuba masuk ke dalam kawasan Maksak Kedah yang masih lagi mereka belum berjaya lakukan sebenarnya di separuh masa yang pertama ini. Tendang sahaja oleh Haikal. Baik sekali. Lepas kali ini bahagian tengah. Bersendirian mencari support. Terus saja cuba dikutip. Dibenarkan oleh pengadil. Advantage ke sebelah kanan. Masih lagi advantage. Terjerit-jerit pemain Terengganu di tengah sana. Siapakah kalau kita dapat pastikan nombor beliau, mahukan bola cepat-cepat dikeluarkan daripada kawasan rak. Awal lagi sudah terjerit di tengah padang. Begitulah semangat tunjukkan oleh pasukan-pasukan bertanding. Lihat, hampir semua pasukan telah pun sampai dalam kejohanan.
Dan yang tadi berakhir separuh masa kedua melibatkan Maksak Kedah dan juga Maksak Terengganu dengan kedudukan terkini vantage kepada Maksak Kedah dengan mata 5 berbalas kosong. Lawanan kedua akan melibatkan sukan Maksak Johor dan juga Maksak Perlis. Satu lagi perlawanan menarik. Menarik, ingin kita lihat aksi main-main Maksak Perlis di bawah jurulatih Ku Azim Sahiri bin Ku Ahmad. Begitu juga salah satu pasukan favorit dalam kejuanan ini, Maksak Johor di bawah Encik Amrizal bin Muamdan. Sepak mula separuh masa yang kedua, Maksak Kedah dan juga Maksak Terengganu, perlawanan pembukaan kejohanan rugby Maksak Games 2022. Kedah dilihat mendahului separuh masa yang pertama. Barisan-barisan main seperti Muhammad Lukman Hakim Abdullah, Fizuddin bin Baki, juga Fairuz bin Rahman lihat begitu banyak berlegar-legar. Begitu juga sekali dengan Akmal bin Abdul Manaf untuk pasukan Kedah. Baik larian terus saja terbang belah kiri mencerahkan. Akmal mengutip bola ke bahagian open. Fairuz Rahman ekstra di sebelah kanan, pantas melakukan serangan. Baik sekali handling pasukan Kedah di sebelah kanan sana. Lepas masuk, terus masuk ke dalam kawasan permainan Maksak Terengganu. Bahagian kiri kali ini offload bijak kembali kepada Akmal bin Manaf. Dihentikan, dicuri pula oleh pertahanan pasukan Terengganu untuk larian pertama. Hebat support kiri dan kanan, 3 lawan 2, tidak terlepas pula. Bijak sekali offload masuk ke dalam mencari main di sini nombor 15 untuk Terengganu. Ah, sayang sekali nokon pula. Sudah pun bijak sebenarnya gerakan yang dilakukan, tapi kesilapan daripada Muhammad Karidi bin Muhammad Noh di hujung padang. Mungkin Maksak Terengganu terkejut mendapat peluang serangan di awal separuh masa yang kedua ini. Menghadapi juara bertahan bukanlah sesuatu yang mudah secara fizikal dan mentally sebenarnya. Seharusnya situasi seperti itu diperlukan lebih baik oleh pemain-pemain pasukan untuk sekurang-kurangnya mencipta mata pertama kepada pasukan mereka. Tapi apapun, apa kita lihat bukan calang-calang sebenarnya pasukan Maksak Terengganu ini. Pantang diberi peluang, terus sahaja lakukan serangan berbisa. Tapi apakan daya, sedikit kesilapan. Tahniah kita ucapkan kepada pasukan di bawah bimbingan Tuan Manager Cik Aminuddin bin Sulong, membawa pasukan Maksak Terengganu all the way dari Terengganu untuk menyertai kami di Alustar ini. Scrum down Kedah. Fairuz Abdul Rahman menendang di bahagian winger mencari rakannya di hujung sana. Apakah akan berlaku? Jaya dicuri oleh pertahanan Terengganu untuk turnover kepada Terengganu. Rak diperlukan, counter rak cuba dilakukan oleh Maksak Kedah, dimenangkan oleh pengadil. Bijak pemain-pemain Terengganu melakukan racking untuk menutup bola di hujung sana. Kembali serangan kepada mereka, dilihat lebih semangat di separuh masa kedua. Pendek pula bola ini diserahkan kepada rakan. Advantage kembali kepada pasukan Kedah.
Akmal mengutip bola. Mana saja beliau berada di tengah padang dan juga di padang. Jami yang bijak pada Akmal mencerahkan offload ke belakang kanan. Ah, nokon pula. Lihat gagal menangkap bola. Sedikit lemah lutut di ujung sana. Kembali scrum down kepada Maksat Terengganu. Pada anda yang baru saja bersama kami di Rugby Online, selamat pagi. Assalamualaikum diucapkan. Bawakan kepada anda siaran langsung daripada Stadium Sultan Abdul Halim Suka Menanti Alustar Kedah. Maksat Games 2022, acara rugby. Boleh kita sharekan kepada rakan-rakan lain di mana juga mereka berada untuk sama-sama dapat kita menyaksikan bawakan secara live khas oleh Maksat Malaysia dengan kerjasama Maksat Kedah dan juga Kerajaan Negeri Kedah. Maksat ataupun Majlis Kebajikan dan Sukan-Sukan Anggota Kerajaan Malaysia melibatkan pasukan-pasukan seluruh negara, 16 pasukan semuanya, diri daripada penjawat-penjawat awam. Kedah dipilih selaku tuan rumah pada tahun ini dengan edisi kali terakhir kita mainkan. Saya juga berada di sana sebenarnya di edisi terakhir pada tahun 2018, Disember tak salah saya, hujung tahun 2018, di mana Johor jadi tuan rumah. Johanan yang dilakukan serentak dengan Johor Rugby Carnival pada ketika itu. Ada Johor Rugby Carnival, lepas tu ada Maksat Games. Oh, tergilang-gilang saya ingat lagi. Tapi itulah kali terakhir kita lakukan. Dah pun diberi tanggungjawab untuk mengelola kejohanan seterusnya. Tapi apakan daya telah dihentikan oleh pandemik COVID yang melanda seluruh negara. Dan kini mereka tidak bersedia di bawah tournament director Encik Mohd Farid Bahrum. Tahniah-tahniah kita ucapkan kepada anda dan juga ahli jatuh kuasa anda, Match Commissioner Encik Tuan Syed Ahmad Izhar bin Syed Ambon, Referee Manager Encik Ahmad Syam dan Setiausaha Maksat Kedah Encik Hakimi. Semua telah pun tersedia untuk kami. Semua telah pun bersedia. Dilihat pasukan Johor telah pun bersedia di belakang kemah Urus Setia untuk perlawanan seterusnya. Game on, kata orang pagi ini. Kedah walaupun hanya satu mata ataupun satu try mendahului. Dilihat selesa mendahului pasukan Maksat Terengganu di separuh masa yang kedua ini. 10-2-10 itulah format tandingan telah diperkenalkan oleh tournament director Encik Farid Bahrum. Tenang Farid Abdul Rahman, cipta permainan. Scrum up ke sebelah kiri, switching daripada Fairuz Abdul Rahman. Terus saja miss pass ke sebelah kiri. Serangan open play. Okay, itulah mereka latihkan ataupun mereka telah training saban hari sebenarnya. Persediaan yang dilakukan oleh pasukan-pasukan ini terlihat di dalam Facebook-Facebook mereka, Facebook-Facebook rakan-rakan mereka. Telah mula melakukan latihan setelah saja confirm tarikh pada 19 dan juga 21 hari bulan Mei 2022. Terus saja seawal bulan 1 sebenarnya pasukan-pasukan yang telah melakukan latihan. Dengan latihan intensif telah mula dilakukan di dalam bulan Ramadan tahun ini. Terpampang di beberapa Facebook page, antaranya Facebook page PDRM, begitu juga Agatha Terum Malaysia, begitu juga dengan pasukan penjara, Penjara Malaysia, dan juga Facebook pasukan-pasukan negeri. Mereka menjadi menjalankan latihan di waktu malam ketika bulan Ramadan semata-mata untuk memberikan yang terbaik di dalam kejohanan ini. Setelah begitu lama kita nantikan Maksat rugby ini, dan inilah dapat kita kumpul beramai-ramai Stadium Sultan Abdul Halim Alustar sepanjang dua hari ini. Pasukan Perlis baru saja lalu di depan meja Rustia. Tahniah dan selamat datang kita ucapkan pada pasukan Perlis. Kejohanan Maksat Games 2022. Baiklah, kita pada pasukan aksi. Mereka sebentar saja nanti. Yeah.
Serangan kedua pasukan Kedah di separuh masa yang kedua. Kali ini berjaya masuk dalam 22. Bijak offload yang simple saja dilakukan untuk try yang kedua, memberi keselesaan kepada Masak Kedah selaku juara bertahan untuk tambahan 5 mata di separuh masa yang kedua. Tidak terlihat pula jersey nombor pemain yang melakukan try sebenarnya. Sinaran mentari menembak straight sebenarnya pagi ini, direct kepada kamera kita pada pagi ini. Begitu juga dengan mata Banjep. Mungkin sedikit masa lagi setelah mungkin redup sedikit, dapatlah kita melihat nombor-nombor jersey player yang bermain di sepanjang kejohanan ini. Dan borang pemain sudah pun berada di atas meja Banjep seluruhannya. Kedah menambah selesa dengan tambahan 2 lagi mata menuai Fairuz Abdul Rahman. Hujung-hujung mainan dilihat pasukan Perlis dan juga Masak Kedah telah pun pasukan Masak Perlis dan juga Masak Johor telah bersedia di tunnel. Lawanan dengan Perlis memakai jersey berwarna biru, kuning dan juga putih, manakala Johor memakai jersey kegemaran mereka hitam, biru dan juga merah. Ada satu lagi play sebenarnya, bisik-bisik Fairuz Rahman di tengah sana mengingatkan anak-anak buahnya supaya alert walaupun di ujung perlawanan, nak mungkin nak menguji keberkesanan pertahanan di dalam pasukan 22 dengan siren telah pun dibunyikan. Tak digunakan oleh pengadil penalti kepada kembali pada pasukan Kedah. Masih mahu meneruskan permainan? Tidak. Pendek saja bola daripada Akmal ke bahagian tengah. Terlepas sebelah kiri. Trouble yang cuba lakukan kejam-kejam berlaku. Untuk hentikan bola pada sekaligus menamatkan perlawanan oleh pengadil perlawanan. Untuk keputusan tidak rasmi, Masak Kedah 12, Masak Terengganu 0.